Baik. Hey!
Wait, what?
Dan sawah belakang Dan. Lagi 2 minit. Kita tengah leading saja dorang yang gini. Bagus. Ha? Ha? Tengah leading. Bagus. Aku tak tahu saya nombor score 2 saja. Mimi kena show. Okay. Come on, Wan, dan orang main hole Wan, tengah leading Wan. Lah bawa lah. Wan, come on. Nak kat habis eh. Tak sampai seminit kan. Lagi apa second je kan. Come on Lam. Tahan. Olah. Asal.
Aiman. Main lo. Now. Awas. Makanan aku semua je. Keluar je. Time on. Si. Come on.